Okay guys, hari ni aku nak share sikit masalah budak-budak motor lepas tukar foot race racing. Apa masalah dia? Ni, tak boleh pakai stand. Ni double stand. Stand tepi ni, stand tepi macam ni. Ni stand tepi ni, tak boleh pakai. Sebab pedal ni dah buang dah. Pedal dah buang lah. So, macam mana nak pakai stand? Alright. Ni dia punya solusi dia. Ni bracket custom. Kat Shopee dia jual. Dia orang dah buat siap-siap dah. Kalau kau tak nak beli pun boleh juga, kau potong je yang asal tu. Kalau rajin potong, kau potong lah. Ni tongkat RZ. Aku tak mampu nak beli RZ, so aku pakai tongkat pun jadilah. Dengan spring sekali dia bagi. Ni aku beli. Ni asing tau, aku beli asing-asing ni. Alright, jom kita try pasang. Best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. Tak ngam bos. Ni LC punya ni. Kena pakai RZ punya juga. RZ punya. Yang kau yang ori tak ada. Aku pakailah yang local asal boleh jalan sudah. Never stop, never stop. There ain't no time to fall. Try to live, get it up. You got one life to pop. Thinking big. Lagu rantai ni. Ni belakang rantai guys. So aku try welding kat sini lah. Bagi tinggi sikit kan. Ni lah. Aku try welding kat sini. Bagi tinggi sikit. To see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now. Alright tu, dah welding dah. Pak macam ketumbit sikit kan. Okey lah. Baik. Okey, baru tak kena. Mana ada space. Oh, satu lagi ni. Skru dia ni pun. Okay, ni apa ni skru ni. Ni aku grinder sikit ni. Sebab dia tak fit, dia tak ngam masuk. Dia tak, ni, dia tak ngam masuk ke sini. Aku tak tahu sebab dia local ke apa ke. Tapi memang tak ngam lah. So aku grinder pergi ngam-ngam masuk. A dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. June, come on. Okay, tak kena rantai. Settle. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here on screen, okay, it's a dream. And I pray as a team, one day it'd be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit,